A. Alligator. B. Bear. C. Cat. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Horse. I. Insect. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nestle. O. Ostrich. P. Parrot. Q. Quail.
Rabbit. S. Squirrel. T. Tortoise. U. Wakori. V. Vervet monkey. W. Wolf. X. X-ray tetra. Y. Yak. Z. Zebra. Thank you.